Hello guys, good morning. Asa kalam nang kamu nama jadi ni yang dah mana bazar aku lewe. Nang kamu nana ilang. Ang bazar kau tv dong dah. Nailang kamu nang di tv dong. Mau itu ya bazar. Mana aisyu. Apa nak bazar tu saya. Mau dek aisyu. Irik saya uti. Apa nak saya jang. Wah. Apa sulit tu dam malap beri se. Wan panir kau. Okay, saya nak. Saya tak tahu. Kusu kiji solis, haha, koska bazar, wuria wuria, lah, bapak bisang lagi sih dah, ada apa res solis tengah, solis kiji, wah bapak itu pas kiji, so kiji jang le, jadi solis saja ikan, dah, yang kusu lalu apa lalu saya jang, wuria, wuria, oh, allah bisik di bawah benar, dorma paling dua plate, thank you, kiji, kiji kima? Asi, wah, korea korea nak kira itu, ah, borpita tak? Hauli, hauli, wah, hawa lagi bila hidai. Ikan teh, kisi, solis. Jadi gimana? Lau, korea sesuatu lau. Wah, korea, oh, baik, dam kalau orang mana? Oh, baik, kenal orang ni? Wah. Kenapa rupiah? Eh, pampulina, mabai, songgina. Eh, songgina nak kamera ko? Songgina, songgina. Eh, James ni mana? James lah, James ni. Eh, mana ke? James lah kita kelab dulu. Itu bapak. Itu zala. Bolok kia itu. Paso, kizi. Arasudi. Eh, puah? Puah? Puah trista kan? Hah? Puah trista kan orangnya? Puah trista kan orangnya? Hijak na hijak ni ya, eh macam zong ke sama apa? Gelai. Tawan si, lokal, wah wah, lokal. Ada macam ni, Korea ni tanda itu. Wah, lagau macam ni, terus. Ah, Korea tu tanda ini serius. Wah, ini sahaja. Soyabin labai, kau, dali, apel mazang mazang fitle ni jatuh jatuh, apa poria, kawalaga apel, apel, kisi kima? Duisho nara duisho? Duisho, wah, tak, amari aktor ya bisia si, wah, si. Ada satu itu kiasi. Ada satu.
Thank you.